Ketika harga barang asas dilapor naik mendadak, ada segelintir pihak yang mengaitkan kenaikan harga itu yang tidak setara dengan ketetapan gaji minimum. Mengulas mengenai isu mengapa sukar untuk menaikkan gaji minimum, pensyarah kanan Jabatan Ekonomi dan Kewangan Universiti Teknologi Mara UITM Cawangan Melaka, Dr. Muhammad Idham Mat Razak berkata ketetapan itu bergantung kepada prestasi ekonomi negara, khususnya pendapatan industri dan sektor-sektor tertentu. Pandemik COVID-19 sejak 2 tahun lalu katanya memburukkan lagi ekonomi negara, di mana hampir semua sektor ekonomi Malaysia menyusut 5% pada tahun 2020. Senario ekonomi semasa yang suram membataskan sebarang semakan kenaikan gaji minimum, lebih-lebih lagi lebih 98% daripada semua syarikat berdaftar adalah perusahaan kecil dan sederhana PKS dan perusahaan mikro. Berdasarkan keadaan pada hari ini, bukannya kerajaan tidak mahu menaikkan gaji minimum, iaitu RM 1,200. Kerajaan perlu mengkaji faktor kelembapan ekonomi semasa, iaitu sekiranya gaji minimum dinaikkan, pihak kerajaan berpendapat bahawa pemain industri akan menderita. Beliau dalam pada itu mengakui gaji minimum RM1,200 ketika ini tidak memadai dengan peningkatan kos sara hidup dan kawalan harga barang, perlu diambil serius oleh kerajaan bagi memastikan rakyat tidak sengsara. Kerajaan perlu memulakan langkah intervensi ataupun campur tangan dalam memastikan bahawa makanan ataupun bahan-bahan mentah untuk penduduk di Malaysia adalah dalam keadaan terkawal, dan juga memastikan rakyat mampu untuk membeli. Jika kita ingin memastikan rakyat mampu untuk membeli, perlu tingkatkan gaji minimum daripada RM1,200 kepada angka yang lebih relevan. Sementara itu, hasil dapatan dari mesyuarat Majlis Perundingan Negara MPGN, majikan meminta agar kadar gaji minimum dikekalkan, namun keputusan mengenainya akan dibuat pada mesyuarat MPGN pada awal Disember. Sebelum ini, Kementerian Sumber Manusia mencadangkan kenaikan gaji minimum dibuat secara berperingkat bagi mengelakkan tekanan kepada majikan selain menghindari risiko kehilangan pekerjaan.